Selamat datang ke sesi Info Sharing Center of Technology for Teaching and Learning CTTL Politeknik Seberang Perai. Untuk video kali ini, saya akan berkongsikan dengan anda bagaimana untuk kita membuat logo untuk diguna pakai di dalam video seperti contoh video live streaming atau video-video yang anda rasakan sesuai. Untuk membuat logo ini, saya menggunakan laman canva.com. Untuk memulakan, log masuk ke dalam canva.com dan di bahagian home, anda hanya memilih template dan di bawah business, klik pada logo. Apabila anda klik pada logo, anda dapat melihat beberapa pilihan logo sedia ada. Namun begitu, anda juga boleh memasukkan logo anda sendiri. Tetapi untuk video kali ini, saya akan tunjukkan bagaimana untuk anda membuat animasi untuk video anda, untuk logo anda untuk digunakan di dalam video live streaming anda. Sebagai contoh, saya ingin menggunakan logo ini. Jadi apa yang perlu saya lakukan? Hanya klik pada logo dan klik pada butang Use this template. Sebaik sahaja anda klik pada butang Use this template, anda akan dibawa ke laman ini. Apabila anda dibawa ke laman ini, anda boleh mula untuk membuat editing pada logo ini mengikut kesesuaian anda. Sekiranya anda ada logo anda sendiri, anda boleh upload di ruangan ini dan masukkan ke dalam bahagian logo. Untuk video kali ini, saya akan kongsikan bagaimana kita nak buat logo, kita nak ubah dari logo sedia ada supaya kita boleh guna pakai logo ini di dalam video live streaming. Jadi, caranya mudah sahaja. Okay, untuk logo ini, saya ingin tukarkan background color kepada putih dan line ini saya ingin tukarkan kepada hitam. Okey, jadi perkataan ini saya ingin tukarkan kepada CTTL. Jadi bagaimana kita nak animasikan logo ini? Mudah sahaja, klik pada animate dan pilih pada jenis animasi yang ingin anda gunakan. Sebagai contoh, saya ingin memilih tumble. Okey. Jadi anda juga boleh membuat tetapan masa sama ada anda ingin video ini dimainkan dalam tempoh yang panjang ataupun pendek. Okey, jadi saya set kepada 8 saat. Okey. Setelah selesai, anda boleh muat turun video ini dengan menekan butang download dan memilih type MP4 video. Akhir sekali, klik pada butang download dan nantikan logo anda selesai dimuat turun daripada laman Canva. Jadi itu sahaja untuk perkongsian saya pada kali ini. Terima kasih.